terpadu ni dilaksanakan mengikut arahan daripada pujuk pimpinan peringkat tertinggi, iaitu total enforcement, iaitu lebih fokuskan kepada mengurangkan kemalangan, jumlah kemalangan dan terutama sekali kemalangan maut lah. Dan di samping itu kita dapat cuba untuk mengurangkan juga kejadian-kejadian pecah rumah dan juga curi kenderaan, iaitu untuk operasi mencegah jenayah lah. So pada malam ni kekuatan keseluruhan keanggotaan adalah seramai 45 orang. Itu terdiri daripada pihak polis Ampang Jaya sendiri, trafik Ampang Jaya, dan juga daripada AADK dan juga daripada JPJ sendiri lah. Pada malam ni kita sengaja buat pada malam New Year Eve ni. Kita memang kita jangkakan memang banyak kenderaan dan kita cuba untuk nak mengurangkan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh pengguna-pengguna jalan raya lah, dengan kita membuat semakan kenderaan-kenderaan mereka lah. Dan operasi ni kita akan buat daripada masa ke masa, macam saya cakap tadi, berterusan mengikut kesesuaian masa dan tempat. Setakat ni kita dah mengeluarkan sejumlah 115 keping pukul 257 sehingga pukul 10.15 malam ni, dan juga jumlah kenderaan yang diperiksa adalah setakat ni 191, dan juga pengguna jalan raya yang telah diperiksa lebih kurang 208 orang. Dan saman daripada pihak JPJ setakat ni 16 keping saman, notis dah telah dikeluarkan, dan juga tangkapan daripada pihak AADK adalah seramai 5 orang. So operasi begini akan diteruskan daripada masa ke semasa, tidak saja tertumpu pada musim perayaan, kita akan buat mengikut kesesuaian masa dan tempat.